Mat Laja, youngsters who ride modified bicycles are seen as a danger to themselves and other road users. To know more about Mat Laja, we met up with Bapak Kembar, whose bicycle shop in Gombak is a popular hangout among the group. He agreed to an interview with the condition that we withhold his identity. Semua ni pun daripada mak bapak. Mak bapak pun sibuk cari duit. Jadi diorang tak ada masa dengan anak, diorang ada duit. Jadi diorang bagi duit apa kehendak anak, diorang bagi. Yang datang sini semua dengan mak bapak. Saya ada, saya bergambar dengan mak bapak pun ada. Basikal lajat hanya sebiji basikal biasa sebenarnya. Tapi dia pakai fork MTB. Dua fork yang berenjut tapi dah buang spring dan jadi rendah. Sebiji basikal dia daripada kilang, saya jual bermula daripada RM380. Tapi bila dah modified, harga dia pernah cecah sampai RM1,300. We met 12-year-old Atik, who said his mother stopped him from cycling following the news reports on basikal laja. Mak saya tahu yang saya beli basikal laja. Mula-mula dia bagi, last-last tahu pasal kes ni dia terus tak bagi. Saya beli basikal laja ni sebab nak ikut kawan-kawan lah, pergi event, jalan-jalan. Bila saya beli basikal laja, jumpa kawan-kawan semua happy, hilang rasa tension. Macam awak main kat jalan raya kan, awak sedar tak benda tu bahaya, ada kereta lah, tengah-tengah boleh kena langgar? Sedah. Tak takut lah. Tapi itulah nak tunjuk kehebatan. Ni lah kita tengah kayu, nak pergi event semua kan. Ada lah orang marah, orang cakap, kau tak ada otak ke main cepi jalan ni, main tengah-tengah jalan, pergi balik sekarang. Apa ni, saya macam kayu-kayu, lepas tu lumba, jatuh, belaga dengan kawan semua. Masa tu mak tak marah? Tak. Dia cakap, mana-mana dia tanggung lah. Bapak Kembar says he can only advise the mat lajat to look out for their safety. Kita sebagai peniaga hanya suruh pasang brek, hati-hati. Luar pada kedai, luar pada ni, kita tak boleh buat apa. Yang mana nak custom dengan kedai saya, ada brek, ada lampu. Boleh check. Luar daripada kedai, diorang nak buka brek, diorang nak buka lampu, terpulang. Both Iskandar and Hakim were given money by their parents to buy basikal lajat. Pertama kali main basikal lajak, tingkatan satu. Basikal lajak ni bercampur duit mak separuh, duit saya, saya separuh. Basikal lajak ni untuk mengembirakan diri sendiri, dan basikal lajak ni untuk menaikkan follower dan menjadi famous. Dua tahun enggak lah main basikal lajak ni. Saya sekarang dah tak main lah basikal lajak ni. Mak ayah saya tak bagi main basikal lah. Mak ayah saya tak kasih sebab saya ulang-ulang insiden lah. Saya jatuh basikal lajak kerana apa? Belaga dengan kawan-kawan. Saya minat basikal lajak ni kerana hobi saya lah. 15-year-old Haikal wants to become a national cyclist. Saya nak jadi pelumba basikal tapi saya tak tahu mana arah tuju, mana bakat yang nak saya tonjolkan. Atik shares the same dream. Saya nak jadi pelumba tapi tak ada sokongan dengan tak ada duit nak masuk. Kalau boleh saya nak buat balik lah basikal ni sebab rindu kan zaman dulu. We also interviewed Alan Mat Nor, popularly known as Cikgu Basikal, the founder of Bike School Malaysia. He has been active in the bicycle community since the early 90s. Alan said when he was younger, he too was criticised for being obsessed with bicycles. Macam saya dulu, orang tengok, ni main basikal ni tak ada masa depan ni. Memang orang pandang rendah dekat budak-budak basikal ni. Saya set saya punya target. Saya nak main basikal sampai tahap macam ni, saya nak buat bisnes. Bukan setakat main, tapi ianya boleh mendatangkan income. Trending basikal lajak ni dulu lagi dah ada. Cuma term dia berbeza. Zaman saya 90-an dulu, awal 90-an dulu, ada dipanggil basikal trondol. Basikal trondol, basikal jipang. Lepas tu yang sebelum basikal lajak ni, fiksi. Berkaitan tentang pendedahan dekat media sosial ni, sebab dulu tak ada FB, Instagram ni. Jadi zaman sekarang ni semuanya apa-apa saja isu akan timbul dekat media sosial. Jadi benda tu jadi cepat ni viral lah. Alan said he is aware that money can be an issue for the basikal lajak community to train and become a professional. Saya tengok diri saya sendirilah masa zaman remaja dulu. Kita budak-budak, kita nak beli basikal untuk lumba ni mahal. Jadi dia mula dengan yang basikal yang biasa ni dulu. So dia modified. Bila dalam satu kumpulan ni, dia akan ada satu sikap nak menunjuk.
apa saja aktiviti berkumpulan, tak kira lah motor, kereta, basikal ke, nanti akan ada salah seorang yang akan nak tunjuk hero. Jadi dekat situlah timbulnya, ada nak berlumba kat jalan raya, nak tunjuk siapa laju. Benda ni bila tak ada isu, orang tak akan kata. Bila ada timbul satu kejadian, kemalangan, dia akan mula menyalahkan lah. Lepas tu mula salahkan pihak sekolah, mula salahkan kerajaan. Jadi banyak faktor lah. Jadi kita sendiri kena tengok keadaan sekeliling tu macam mana. Alan lauded the Rakan Muda program, first introduced in 1994, which he said paved the way for him and many other athletes in Malaysia. Kita ada setiap minggu kami akan pergi ke MPPJ untuk buat aktiviti sukan lasak ni lah. Sampai sekarang ada beberapa contoh macam Mat Dagu, Zul Kamal, ada beberapa lagi yang penunggang basikal yang mencipta nama dengan menjadikan sukan basikal ni sebagai karier dia. Macam sekarang ni yang terbaru, kerajaan ada buat JCM, Junior Cycling Malaysia. Program tu memang bagus, tetapi bukan semua budak mampu nak beli basikal racing, basikal lumba. Basikal lumba ni mahal. Jadi dengan pendedahan awal, kita buat je lumba pelbagai jenis basikal dulu. Dari situ kita boleh nampak bakat siapa yang betul-betul berminat dalam dunia sukan basikal ni. Kita ada contoh yang terbaik sekali, Azizul Hasni Awang, kita world champ. Siapa sangka budak daripada Terengganu, dari kampung, boleh pergi ke peringkat dunia. Alan hopes the Mat Lajak will not give up on their passion and be able to pave their own way. Saya diajar dan dididik oleh ibu bapa saya. Kau nak sesuatu, kau kena usaha. Jadi, apa yang saya buat, bila cuti sekolah, saya akan bekerja, kumpul duit untuk beli basikal. Macam orang cakap lah, kalau nak seribu daya, tak nak seribu daya. So, kita kena ada target, ada aim, apa yang kita nak dalam hidup ni.